Hello guys, assalamualaikum guys, selamat malam. Berjumpa lagi dengan saya dalam rancangan Masak Memasak. Okey, sekarang kita buat telur bistik ya. Telur bistik, sup tulang satu, sup cendawan. Okey guys, like, komen-komen dulu guys, share dulu. Nak semangat kita buat video guys. Telo besti ya. Telur bistik kita guys. Asap. Sup tulang, sup cendawan. Okay guys, jangan lupa follow saya punya TikTok guys. Saya punya TikTok Rizal Tom Yam. Dua lapis eh? Kau nak tukar? Ah, dua kan. Okay, sekarang kita nak buat sup tulang, sup cendawan. Okay guys, siapa-siapa yang datang boleh datang Belatok eh, Belatok Taman Sentek guys. Belatok 5, Jalan Belatok 5, Taman Sentek, Pasir Gudang. Restoran Belatok Ikan Bakar. Biasanya kan tak? Eh, tak. Ni. Okey, sup tulang, sup cendawan guys. Kita bagi sikit cili merah. Tomato. Dah kan? Betul. Kau jangan main Zul. Okey, sup tulang kita siap dah. Tulang ni tulang lembu eh.
Kalian kemasin. Sup tulang. Kemudian sup cendawe. Cendawan ni basuh tau. Ke dalam. Lama. Cendawan ya. Ini kailan ikan masin. Kalian munggul lah. Oke, kailan ikan masin kita siap dah. Mari sini. Oke. Sirai ayam. Dua. Oke, mantap. Ibrahim dua tanah beras. Satu nasi tambah. Oke, sekarang kita nak buat nasi goreng ayam. Ah, kita ni tak guna ayam betul, ayam biasa je, ayam potong yang kecil-kecil tu. Bawang putih, tumis, kita nak pedas ya. Sayur dia kubis dengan sawi. Aduh ke? Mantap abu.
nasi goreng ayam. Terakhir tu. Ya, ini nasi lebih ya. Okey. Setulah itu. Setulah so. Ya Bibi. Nyam nyam nyam. Air rebusan daging eh, air rebusan daging 2. Okey, kemudian tulah dia masuk. Cili padi 2. Masuk. Biarkan dimasak dulu. Kita rasa sikit. Oh, mantap guys. Kemudian last kali kita letak tomato cendawan. Ah, cendawan ni bagi dia sayur eh, sayur dia. Ha? Megi bodoh. Kasih sayur, kasih. Dia kata megi bodoh. Macam biasa dicampur aja. Kuah, bagi kuah. Megi bodoh. Kasih bagi pada tu, jom megi bodoh tu. Choki tio. Saya batal. Megi bodoh tu dia kuah ke? Goreng. Ya, lagi bodoh seru. Seru mak buat. Petai ya. Si goreng petaya. Juri petaya, cerutia, juri tsunami, tiga, kena pedas, apa, kena sayur, juri itu. Petayanya 3, eh tsunami 3. 1, tsunami 3. Tsunami 3, 4 semua, buat sini. Kita buat nasi goreng tsunami guys eh. Nasi goreng tsunami ni macam petaya juga tau. Cuma dia ada lauk atas dia. Dia macam nasi goreng petaya banjir lah. Tapi kita balut juga dulu, okey. Nasi gorengnya kita dah siap. Mau balut je. Enggak balut. Sekejap. Buka petai tsunami. Okay.
Ini tsunami semua saja. Oh, lewi, mantap. Ya Allah, alamu dam. Sana, ada lagi, Sarah? Itu lagi? Itu lagi? Ada, mantap. Okay, sekarang kita nak buat dia punya lauk, lauk tsunami . Tsunami dia ada lauk tau, atas dia macam banjir. Okey. Lauk dia udang, sotong, ayam. Okey, atas dia ni kita bagi lubang . Bagi untuk apa? Kuah dia masuk dalam. Okey, ni satu lagi. Tiga semua. Okey. Lagi apa? Tom yum ayam. Tom yum ayam. Okey, lauk dah siap. Sekejap . Okey. Ini ayam. Allah. Oke guys, nasi goreng tsunami sudah siap.
Okay, sekarang kita nak buat tom yam ayam. Okay. Tom yam ayam ala Thai. Ya. Okay. Tom yam ayam guys. Daun limau. Daun limau puyut. Lagi sudah? Jangan lupa letak tomato guys. Cendawan. Letak cendawan barulah mantap tom yam. Oke, okay, siap. Bertenang, bertenang, bertenang. Harap bertenang.